Polis Marin Wilayah 1 Pulau Pinang mematahkan cubaan menyeludup 100 kilogram daun ketum rentas sempadan di perairan Kuala Perlis. Seorang nelayan warga Thailand berusia 28 tahun diberkas. Menurut Komander Pasukan Polis Marin Wilayah 1 Pulau Pinang, ACP Rosman Ismail, Pasukan Polis Marin Kuala Kedah dibantu AXIM Kuala Perlis dan unit drone Pasukan Gerakan Udara menahan sebuah bot fiber tidak bernombor di perairan Kuala Perlis. Pemeriksaan lanjut menemukan 10 bungkusan plastik hitam mengandungi daun hijau disyaki ketum seberat 100 kilogram. Suspek gagal mengemukakan sebarang pengenalan diri ketika diminta. Kesemua barangan rampasan termasuk bot fiber dan penyeludup terbabit dibawa ke Balai Polis Kuala Perlis. Kes disiasat di bawah Seksyen 30-3 Akta Racun 1952.